Mami. Ya, senang. What this one is kau tetap melangkah gagah. What does that mean? Adiwira negara. Kan, kau tetap melangkah gagah. Melangkah means Does the gagah mean laju kah? gagah is strong. Oh. Gagah like this strong. Kau tetap melangkah gagah. You know melangkah? Walking lah. Okay. Terpisah daripada anaknya kekanda bonda tercinta. Oh, you mean families are separate from each Yes, other? yeah, the family members are separating from each other, separates from each other. Anak kekanda ni boleh jadi suami, okay? Adik-beradik, daripada ibu, bonda is ibu, okay? Tercinta. Boleh juga kita letak terpisah daripada anaknya, adinda, kekanda, bonda pun boleh. Tapi tercinta ni membawa maksud yang lebih dalam lah. Love Demi ones. insan bernama kami. Berkasutkan kerelaan berkorban masa. Kenapa dia sanggup terpisah? Berkasut, you know kasut? No? Kasut, shoes. What? Dia pakai kasut apa? Berkasutkan. Dia memakai kasut apa? Kerelaan berkorban masa. Dia rela mean is willing to sacrifice his or her time. Work at the hospital, kan? Working extra hours, bekerja lebih masa. Can you change like insan demi bernama kami can kah? Tidak. Demi ini adalah bermaksud untuk, berkorban masa untuk insan bernama kami. For humankind like us. Okay? Alright. So, tenang tidur tika makan, tenang tidur tika malam. Kita tidur dengan tenang. Kalau bahasa biasa, supaya kami, demi insan bernama kami, supaya kami boleh tidur dengan tenang dan nyenyak pada waktu malam. Tenang tidur tika malam, sepatutnya tidur dengan tenang. Ini bahasa saja kita boleh twist dia. Untuk kita dapat kesan yang lebih macam tenang tidur tika malam. Ketika malam. Tenang menonton tika siang. Like watching TV. Ya, kita duduk tenang sini tapi adiwira negara mereka sedang bekerja di hospital. Mereka sedang suntik orang dengan vaksin. Mereka sedang selamatkan orang yang hampir meninggal. See? Kita di sini tenang saja. Kenapa Mami letak? Kenapa kita letak tenang-tenang 2 kali? Kalau saja ini kita sebut sebagai pengulangan, repetition at the beginning. Dia akan memberi kesan yang lebih kuat. 2 kali kamu sebut tenang nanti. Tenang tidur tika malam, tenang menonton tika siang. 2 kali tenang. Pengulangan kan? Ini ada nama dia. Kalau tak silap Mami, anaphora. Anaphora means pengulangan perkataan, the repetition of words at the beginning of lines. Kan 2 kali kamu sebut tenang nanti. Kalau 3 kali tenang, 4 kali tenang, oh lagi bagus. Tapi sebab sajak kita tidak boleh lebih 30 baris ayat. Jadi 2 kali saja tenang. Tenang tidur tika malam, tenang menonton tika siang, duduk di rumah kita kan. Demi insan bernama kami. Okay? Alright. This one, ini. This one the down here. Tatkala bermaksud ketika, when. Tatkala bahang pasnya. Tatkala bahang mentari menggigit kulit badan. Mana kulit badan? Sebenarnya kita letak saja menggigit kulit, gigit, dia gigit sakit tau, kena gigit. Apa yang menggigit kulit? Bahang mentari. Bolehkah mentari? Bahang ni maksudnya the heat. Sinaran matahari. Kamu rasa waktu kamu kawat 2 hari lepas, kamu rasa tak bahang matahari itu? Panas. Bahang means the heat, kepanasan matahari kan. Bolehkah dia menggigit? Tidak kan? No. Tapi dalam sajak kita memberi sifat manusia
apa? Sifat manusia kepada mentari ini. Kita anggap dia boleh menggigit, walaupun dia sebenarnya tak boleh gigit. Dia benda mati kan? Matahari benda mati kan? Cahaya matahari, bahang matahari is benda mati. Tapi kita beri apa? Kita beri sifat manusia kepada dia. Macam dia boleh gigit. Dapat kamu bayangkan? Jadi orang yang dengar dia akan gigit, dia akan membayangkan menggigit. Bahang matahari itu menggigit. Okey? Itu kalau dalam bahasa sastra kita sebut sebagai personifikasi, personal, memberi nilai manusia kepada benda mati. Menggigit. Nampak? Jadi bila gigit sakitnya, tatkala bahang mentari menggigit kulit badan, kenapa letak badan? Kita nak bagi dia rhyming dengan pakaian. Titisan demi titisan peluhmu. Can you imagine? Titisan demi titisan peluh. Dapat bayangkan? Ya. Mengalir di dalam, di balik pakaian. Kamu masih ingat kamu pakai uniform semalam? Ya. Dalam sana peluh kamu mengalir kan? Titisan demi titisan di balik pakaian, behind the, under the this one, under the baju. Okay? Kau berjalan, baca. Kau berjalan meniti tali semangat kemanusiaan. Kau berjalan meniti tali semangat kemanusiaan. Meniti tali, you know tali? What does meniti mean? Menitilah berjalan di atas tali. Bayangkan dia jalan di atas tali, tali kecil kan? Dia jalan di atas tali kemanusiaan. Tahu? Kerana dia hendak selamatkan manusia. Semangat kemanusiaan ni nama semangat itu, semangat, the spirit of humankind. Okay? Tapi kita letak tali, kita bayangkan dia seperti tali. Kan? Kita gabungkan benda mati dengan benda hidup. Yang konkret. Konkret ni benda yang kamu boleh sentuh. Kan hari tu kamu ada buat ikatan tali kan? Ikatan tali yang sudah terburai, masih ingat? Tali itu boleh pegang kan? Kau bayangkan semangat kemanusiaan tu seperti tali. Dan Adi Wira ni, dia jalan di atas tali itu. Nampak kah? Bahaya tali itu kamu tahu? Tapi dia kena lalu juga tali itu untuk menyelamatkan manusia. Kau berlari menelusuri, tadi berjalan, sekarang berlari. Menelusuri titi keselamatan insan. Tahu titi? Bridge? Bridge yang dibuat dari Kayu. kayu kan? Ada batang pokok kan? Dia Batang apa? Titi apa? Titi keselamatan. Demi kita selamat. Demi semangat kemanusiaan, demi kita selamat. Dia berlari, dia kejar sana, dia kejar sini, terkejar-kejar. Like this person that just said it. Dia berlari, kamu bayangkan dia cepat-cepat. Orang kerja di bahagian emergency kan. Ada orang nak. Lepas tu ada lagi panggil di sana, datang ambulans. Dia lari tu, dia berlari. Yang titi yang dia lalu ni bahaya ni. Kamu bayangkan di bawah titi tu ada apa? Buaya. Di kiri kanan dia banyak COVID, kamu tahu? It's also broken. Kamu tahu di kiri kanan mereka tu ada COVID kah? Kan di hospital sana, betul? Tapi dia berani. Mereka berani dan mereka berkorban. Tadi itu kan, ni berkasutkan kerelaan berkorban. Jadi ini doa kamu. Kau bayangkan, jika nanti kau pergi gugur dek panahan api pengorbanan. Panahan api is the strike of the lightning. Macam you imagine strike of the lightning, you know, can kill. Like germs. Like germs. Dan jika nanti kau perlu gugur dek panahan api pengorbanan. Api apa yang memanah dia? The germs. Api pengorbanan. Sacrifice. Kau bayangkan dia berkorban. Orang yang sanggup berkorban ni bila-bila masa saja dia boleh mati, kamu tahu? Bayangkan.
Tapi kalau dia mati pun di sini, tentunya gugurmu, tahu maksud gugur kah? Falling apart. Oh. Kalau dia falling apart nanti, bermaksud dia falling apart sebagai orang yang sudah berjasa kepada orang lain, sebagai orang yang sudah menyahut seruan Tuhan supaya hidup untuk orang lain, berkorban untuk orang lain. Ami. How about this one? Dari hati yang mulai dirobek rasa kehilangan. From your heart, my heart. Ini suara hati kamu, sebagai insan bernama kita nih, sebagai orang awam. Hati kita yang mula dirobek maksudnya dicakar-cakar oleh rasa kehilangan. Kamu hilang bila tiba-tiba kamu dengar ada doktor yang meninggal, tiba-tiba kamu dengar ada nurse yang meninggal karena COVID, karena berkorban. Kalau kita bercakap tentang adiwira seperti askar kan, mereka mati ketika mereka di medan perang, peperangan kan, di medan perang. Mereka tuh membuatkan cerita macam tu, membuatkan hati kamu bagai dirobek. Sekeping hati ya, a heart shape like this, dirobek. Bayangkan hati itu kan dicakar-cakar macam ni. Hati kamu bagai dicakar-cakar. Hati kita bagaikan dirobek. Luka, hati kita terluka, kecewa. Kenapa kita terluka, kecewa? Dan kita akan terjelepuk. Maksudnya kita terduduk, kita dah lemah badan kerana kita mula menyesal. Kita selama ini tidak sungguh-sungguh untuk menjaga diri. Kita suka-suka saja keluar tidak pakai mask, kan? Sedangkan mereka berkorban di hospital. Baru kita kemudian pandai menyesal dan mohon keampunan. Kan mohon ampun, say sorry. So sad to hear the news that doctors pass away. Kan? Orang awam sekarang ni, orang kata jangan keluar juga. Jangan berkumpul, jangan sambut perayaan beramai-ramai, pergi lagi rumah orang. Lepas tu ada jangkitan COVID. Baru kita menyesal. Insan bernama kami jatuh terjelepuk, mohon keampunan. Sebut Keampunan. tahu keampunan? No. Ampun, minta ampun, tahu minta ampun? Say sorry. Say sorry. Maksudnya baru pandai menyesal. Kan? Ami. How about we read it that one? Like